Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam Nadi Ilmu Amalan Membaca. Kepada semua hadirin, selamat datang ke Sekolah Kebangsaan Kem Lapangan Terbang. Sekolah Kebangsaan Kem Lapangan Terbang mula ditubuhkan pada 1 Januari 1985. Seiring dengan peredaran zaman, SK Kem Lapangan Terbang telah mengalami pelbagai perubahan. Kini, SK Kem Lapangan Terbang mempunyai 398 orang murid, 33 orang guru dan 3 orang AKP. Guru Besar Sekolah Kebangsaan Kem Lapangan Terbang, Puan Shalila binti Harun, aspirasi memacu reformasi pendidikan. Manakala, pendorong kalal pentadbiran, Puan Hayati binti Yusof, we create changes. Penolong kanan hal Ewan Murid pula ialah Puan Salmi binti Hashim. Akhlak cemerlang, pendidikan gemilang, semua orang sayang. Dan penolong kanan kurikulum, Encik Ahmadin Aziz bin Ahmad. Bekerjalah kerana itu kerja kita. Guru, bagaikan lilin yang membakar diri. Hendak berguru ke padang datar, dapat rusa berbelang kaki. Hendak berguru ke palang ajar, bagai bunga kembang tak jadi. Oleh itu, kami dedikasikan kepada seluruh warga pendidikan. Terimalah aspirasi memacu transformasi pendidikan. Guru, laut dan kapal, terukir kisah pengorbanan dan jiwa yang damai. Jika guru ditamsilkan seperti kapal, kami inginkan sebuah pelayaran gagah membelah lautan yang rentan. Biar ombak datang membadai, biar taufan datang melanda, biar gelombang menerjang-nerjang. Merekalah Laksmana yang mampu menaikkan layar dan sau. Merekalah Nahkoda yang mampu mengubah haluan yang jauh. Kapal, bawalah kami berlabuh ke destinasi impian. Aspirasi memacu transformasi pendidikan. Agar kami dapat menggapai bintang bagi mendepani kerasnya sebuah kehidupan. Kata-kata menjadi doa, menyuburkan tanah, pohon dan bunga-bunga. Touch the sky.